Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back to my channel Super Simple English Tutorial bersama saya Indra Sarima. Pada pertemuan kali ini saya mau mengajarkan pelajaran dasar khusus bagi anak-anak kita yang ingin belajar tentang nama-nama binatang di dalam bahasa Inggris atau animals in English. Di dalam video ini ada 60 nama binatang di dalam bahasa Inggris. Stay tuned. Goat. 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 Nanny goat. Nanny goat. Billy goat. Billy goat. Pig. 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 Piglet. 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 Lion. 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 Dog. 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 Cat. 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 Sheep, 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 sheep. Lamb, lamb. You, you. Ram, ram, ram. Snake, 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 snake. Hen, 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 hen. Chick, chick. Rooster. Brewster, Brewster, Brewster. Mouse, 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 mouse. Horse, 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 horse. Mare, mare, mare. Stallion, stallion. Duck. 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 Duck.
Donkey. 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 Buffalo. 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 Bear. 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 Goose. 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 Zebra. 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 Elephant. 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 Giraffe. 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 Monkey. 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 Wolf. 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 Fox. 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 Whale. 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 Dolphin. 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 Squirrel. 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 B. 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 B.
Spider. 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 Turtle, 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 turtle. Octopus. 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 Dragonfly. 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 Butterfly. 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 Cockroach. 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 Mosquito. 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 Fish. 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 Centipede. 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 Scorpion. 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 Kangaroo. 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 Weasel.
Weasel. Weasel. Weasel. Eel. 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 Panda. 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 Chameleon. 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 Camel. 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 Pigeon. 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 Frog. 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 Iguana. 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 Turkey. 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 Cow. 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 Lizard. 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 Caterpillar. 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 Caterpillar.
Fly. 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 Crocodile. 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 Bat. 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 Hippopotamus. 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 Penguin. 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 Ant. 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 Rabbit. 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 Hyena. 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 Crab. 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 Starfish. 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 Starfish.
Most sea stars can regenerate lost arms and willingly shed an arm in order to escape from a predator. Their heart. Llama. Llama. Llama.